Assalamualaikum dan salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan. Pertama sekali saya ingin mengucapkan ya ribuan terima kasih di atas kehadiran tuan-tuan dan puan-puan ke sesi webinar bersama Malaysia Productivity Corporation MPC dan juga Majlis Amanah Rakyat MARA ya. Jadi sesi pada hari ini adalah untuk kita mengetahui dengan lebih lanjut berkenaan bantuan-bantuan uh, pembiayaan serta pembangunan perniagaan uh, yang ditawarkan ya, ataupun yang diberikan oleh pihak uh, MPC dan MARA kepada perusahaan kecil dan sederhana. Ya. Uh, jadi pada sesi kita hari ini kami amat bertuah ya, kerana dihadiri oleh wakil-wakil dari MPC dan juga MARA uh, yang akan berkongsi ya, maklumat seperti mana yang dimaklumkan tadi berkenaan bantuan-bantuan penyagaan ya, yang ditawarkan oleh MPC dan MARA. Jadi uh, pada hari ini kita uh, amat bertuah kerana telah di uh, apa ni disertai oleh puan uh, Norain Ahmad Kamil iaitu pengurus kanan Malaysia Productivity Corporation dan juga Encik Amri Merican bin Ahmad Merican penolong pengarah pembiayaan dari Majlis Amanah Rakyat ya. Uh, jadi uh, tanpa membuang masa saya ingin memulakan sesi pada hari ini dengan menjemput uh, puan Nur Ain Ahmad Kamil uh, dari MPC bagi memberikan penjelasan lanjut berkenaan bantuan yang yang disediakan ya dengan sesi pembentangan pada hari ini bertajuk program My My Reskill IOT uh, dipersilakan puan uh, terima kasih puan Karia Assalamualaikum, selamat sejahtera dan selamat pagi Puan Karina Jafar dari SME Corp Malaysia Melaka Wakil dari MARA serta wakil-wakil agensi Negeri Melaka, tuan-tuan dan puan-puan para usahawan Melaka sekalian Sebelum tu saya nak tanya uh, Suara saya okey ke? Sebab ialah kita online kan kadang-kadang line tu tak clear sangat kan? Semua okey okay, kan? Alright, terima kasih So saya akan teruskan saya bagi pihak MPC Wilayah Selatan ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada pihak SME Corp Malaysia Melaka yang telah memberikan kami satu platform perkongsian untuk membuat hebahan mengenai program yang ditawarkan oleh NPC kepada usahawan Melaka khususnya dan Malaysia Amnya. Ya. Saya Norain dan rakan saya Puan Adato dari MPC Wilayah Selatan serta rakan-rakan kami daripada MPCHQ iaitu Puan Li Wan Wei dan Puan Nazahia yang turut bersama-sama kita pada hari ini akan memberikan taklimat mengenai program My Reskill IoT anjuran NPC dan juga berkongsi sesi webinar berkongsi amalan terbaik yang kami akan anjurkan sepanjang September ini. Sebelum saya memulakan taklimat, izinkan saya memberi makluman kepada semua mengenai Perbadanan Produktiviti Malaysia. Baiklah tuan-tuan dan puan-puan, NPC adalah agensi kerajaan um, di bawah MITI. Kita saya hang ni. Ah? <laughs> ha? Kejap. Hang ke, lekang? Okey, okey puan, saya okey. Okey puan. Okey. Ah uh, saya ulang ya, NPC uh, adalah agensi kerajaan di bawah MITI, ya, Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI dan telah ditubuhkan seawal tahun 1966 pada mulanya nama kami adalah National Productivity Corporation tetapi bermula pada 21 Februari 2008 nama MPC telah diwartakan menjadi Malaysia Productivity Corporation ya daripada national kami bertukar ke malaysia ya Pindahan ini adalah untuk memperjelaskan status perbadanan, eh, status NPC sebagai suatu badan yang ditubuhkan oleh Kerajaan Malaysia berhubung dengan perkara-perkara yang berkaitan dengan produktiviti negara ya. Dan seperti yang dapat dilihat ya, kita uh, NPC HQ uh, berada di Petaling Jaya Selangor dan kita juga mempunyai pejabat wilayah iaitu di wilayah utara wilayah utara ni dia cover negeri untuk pelis, kedah, pulau pinang dan juga perak dan kita juga ada MPC wilayah pantai timur iaitu di uh, Kuantan Pahang dan sementara itu kita juga ada NPC di Terengganu dan juga Kelantan yang mana dua MPC ni uh, adalah reporting kepada MPC uh, wilayah pantai timur Selain daripada itu juga, MPC berada di Sarawak dan juga Sabah dan akhirnya MPC Wilayah Selatan yang mana cover untuk Melaka, Negeri Sembilan dan juga Johor. Okey, tuan-puan. Baiklah, seterusnya adalah outline pembentangan saya pada pagi ini yang merakumi cabaran-cabaran dalam usaha meningkatkan produktiviti syarikat. Seterusnya diikuti Okay, itu video perkongsian Amalan Terbaik dari Bos Susu Farm Fresh Seterusnya, kita akan melihat mengenai program MyRiskill IOT bagaimana syarikat hendak menyertai program ini apakah produktiviti 1010 dan Aku Janji Go Big Beef Digital dan akhirnya, perkongsian bagi program IOT yang telah berjaya dilaksanakan oleh NPC sebelum ini Baiklah Sebelum saya meneruskan, uh, kita punya taklimat, ya. Izinkan juga saya bercakap sedikit mengenai produktiviti ya, Tuan Puan. Kerajaan telah menetapkan bahawa produktiviti merupakan pemacu utama bagi pertumbuhan ekonomi negara. Untuk itu, pelan tindakan Produktiviti Malaysia atau lebih dikenali sebagai Malaysia Productivity Blueprint (NPB) telah dilancarkan pada tahun 2012. 2017 MPB menekankan bahawa produktiviti perlu ditangani secara holistik dan seiring di peringkat nasional, sektoral ataupun perusahaan. MPB juga turut menggariskan inisiatif baru untuk meningkatkan produktiviti negara iaitu dari inisiatif yang diterajui oleh kerajaan kepada inisiatif yang diterajui oleh pemain industri. Dan usaha ke arah peningkatan pertumbuhan produktiviti, kita dapat lihat ya lima cabaran utama yang telah dikenal pasti dan perlu ditangani dengan segera iaitu satu pakat bagi menghasilkan tenaga kerja yang berkaliber untuk masa hadapan. Yang kedua dari segi teknologi iaitu bagi memacu pendidikan dan inovasi. Yang ketiga adalah insentif berstruktur bagi memastikan accountability industri terhadap produktiviti. Keempat, persekitaran perniagaan bagi membentuk ekosistem perniagaan yang kukuh dan menangani kekangan peraturan dan memastikan semakan semula pengawas seliaan yang cekap. Dan yang terakhir adalah minda produktiviti ya di mana kita Uh, perlu memastikan pemikiran produktiviti di kalangan industri adalah berada di tahap yang cemerlang. Caranya adalah dengan memudahkan produktiviti melalui pelbagai program berkaitan Tuan-tuan, untuk uh, menggerakkan produktiviti ini eh, mengikut MPB Sembilan NASA telah ditubuhkan sebagai platform sehenti yang menyokong, membantu dan membimbing perniagaan untuk meningkatkan tahap produktiviti, meningkatkan inovasi dan mencari peluang pertumbuhan yang positif. Nexus produktiviti ini diterajui oleh pemain industri dan disokong serta dipantau sepenuhnya oleh NPC. Sembilan nexus tersebut adalah subsektor dari sektor pembuatan, perkhidmatan dan juga pertanian iaitu retail dan F&B, professional services, digital Tourism, private healthcare, agrofood, chemicals and chemical products, machinery and equipment, then, juga electrical and electronics. NPC melihat peluang dalam meningkatkan penerapan teknologi dan digitalisasi di antara perniagaan akan dapat mengoptimumkan aktiviti perniagaan yang akhirnya dapat menghasilkan peningkatan pendapatan dan produktiviti dalam menyokong syarikat untuk mencapai tahap produktiviti yang lebih tinggi dengan memanfaatkan teknologi dan digitalisasi NPC telah melakukan beberapa inisiatif yang akan dikongsi dalam slide seterusnya. Sebelum saya memulakan sesi taklimat, izinkan saya untuk berkongsi video Cows to Cloud ini kepada semua. Untuk makluman hadirin, video ini adalah mengenai perjalanan Encik Azmi atau lebih dikenali sebagai Bos Susu Farm Fresh yang telah mengambil keputusan dan menanggung risiko perniagaan dengan menggunakan pendekatan teknologi pendigitalan demi kebaikan syarikat. Dengan menerapkan pendekatan teknologi digital, syarikat akan dapat meningkatkan kecekapan operasi perniagaan dan seterusnya meningkatkan tahap produktiviti, meningkatkan prestasi dan daya saing syarikat di dalam dunia digital yang semakin mencabar. Di dalam video ini, turut diselitkan juga penggunaan IOT dalam operasi syarikat beliau. Saya mohon Puan Adatul untuk share video berkenaan. Dia mesti berani buat keputusan. Salah tak apa buat keputusan. Biasalah buat keputusan salah kan. Cerita comfort zone ni dah lama dah. Dah lama dah kita cerita leader-leader bercerita pasal comfort zone. Leader sendiri bercerita pasal comfort zone. Tapi leader tak keluar daripada comfort zone. Macam mana nak buah nak keluar? siapa sangka sekejap lebih 18 tahun berjaya menjadi batu asas Agro Tourism Center hasil kerjasama Farm Fresh dan Universiti Putra Malaysia. Kalau you compare last 10 years kita bermula 2010 kan sampai sekarang dah 10 tahun. 60 ekor lembu tak ada apalah cerita nak pengurusan 60 ekor lembu 2 3 orang pun boleh jaga kan kita buat semua manually buat sendiri. Jadi untuk mencapai uh, economy of scale yang itu kita kena expand. Ekonomi of scale tu untuk you tambah orang pengurusan Untuk tambah ini, tambah ini Dia tak beri pulangan yang sewajarnya Kerana ekonomi of scale tu tak cukup Our mission ialah untuk produce fresh milk yang sedap And then deliver within 48 jam secara konsisten Dan itu adalah KPI kita untuk ladang yang ini Untuk menguruskan itu, kalau kata tak ada satu sistem yang efisien Delivery sistem kita tak sampai bila barang premium harga dia mestilah premium juga tapi kita dekat Farm Fresh kita nak bagi harga yang affordable digital teknologi yang ada dalam ni ialah daripada segi pengumpulan data jadi kita kena ada data-data yang spesifik untuk kita tahu prestasi ladang dan pengeluaran lembu kita bila kita dah tahu data-data ni kita dapat troubleshoot data tu penting untuk kita kalau kata kita tak ada digital punya maklumat kita tak tahu nak buat apa kita just assume. So sebagai leader kita dapat full control dengan kita boleh access kepada data-data yang tadi supaya memudahkan kita untuk buat keputusan. Sebelumnya saya guna Rapid Exit. Jadi itu limitasi dia satu hari saya boleh perah 800 hingga 900 ekor. dengan mesin yang baru ni saya boleh perah sekarang 1200 hingga 1500 ekor. Jadi pengeluaran lebih tinggi. Dengan tracking system boleh meningkatkan kita punya integriti dalam uh, supply chain untuk kita deliver produk yang terbaik kepada consumer kita. Kalau you tak betul-betul jaga susu itu kan belum sampai dah kita nak manufacture dekat kilang pun dia dah rosak. So tracking system ni sangat penting dan consumer kita rasa selamat uh, untuk menggunakan produk kita dan dia akan uh, loyal dengan produk kita kerana dia rasa this is product yang boleh kami percaya online platform adalah salah satu kaedah uh, di syarikat kami macam mana kita mengumpulkan data untuk kita tengok customer behavior. Kita nak tengok uh, pola pembelian, SKU mana yang laku. Jadi data-data macam ini, kita tahu kita nak buat promotion of sales kita dan planning kita punya production pula. Dan tak ada banyak wastage dan kita boleh save dekat situ. Kita kena berani untuk invest Banyak faedah yang kita boleh dapat daripada invest dekat digital ni Bila dah skala yang besar ni memang kita sangat memerlukan digital teknologi Kita tak boleh lagi manual If you want to grow big, kita kena berani ambil keputusan untuk invest Dan how to penetrate the market, how to break the market Tapi kalau kata kita masih tak nak terbuka dengan teknologi baru, saya ingat kita akan tertinggal untuk deliver produk yang bagus, kita mesti ada analisa supaya kita boleh deliver produk kita dengan selamat kepada konsumer. Dan uh, bila orang dah uh, confident dengan produk kita, loyalty itu akan datang sendiri. Dengan digital teknologi ini dapat membantu kita menjadi pengeluar susu terbesar negara dengan sekarang market share sudah 55%. That's what make people happy, stakeholder happy, pekerja happy, everybody happy, kau pun happy. Okey, tuan-tuan dan puan-puan, kita telah melihat video Cows to Cloud dan diharap tuan-puan mendapat uh, makluman ya, uh, maklumat, uh, maklumat betapa pentingnya pendigitalan di zaman sekarang. Okey, Datu, next slide. Oleh yang demikian, NPC telah mengambil inisiatif untuk memperkenalkan program MyRiskill IoT kepada industri sebagai salah satu usaha untuk membantu mereka bagi penggunaan digital teknologi melalui IoT. Tuan-tuan, Program MyRiskin IoT dengan tema meningkatkan produktiviti melalui digitalisasi telah dilancarkan pada 2 September 2021 yang lalu oleh Ketua Setiausaha Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri MITI yang berbahagia Datuk Lokman Hakim Ali. Kita lihat pula objektif program adalah untuk membantu syarikat dalam mengadaptasi industri 4.0 di syarikat masing-masing untuk melatih pekerja syarikat dengan pengetahuan dan set kemahiran berkaitan dengan Internet of Things IoT agar mereka terus kekal relevan di pasaran kerja dan objektif terakhir program adalah untuk menyokong, melatih, mempersiap dan membolehkan sasaran 5000 syarikat daripada beberapa sektor ekonomi terpilih untuk menjalankan projek IoT di syarikat masing-masing. Apa yang syarikat tuan puan akan dapat apabila menyertai program ini? Pertama, syarikat tuan-puan akan menerima secara percuma IOT Strategik. Kedua, menerima sertifikat selepas tamat program. Dan ketiga, sesi monitoring dan teknikal support dari teknologi center diberikan secara percuma semasa membangunkan Proof of Concept, POC. Bagaimana dengan kos penyertaan? Ia adalah percuma ya untuk syarikat yang berminat dan telah mendaftar tiada kos penyertaan di, uh, dikenakan ya jika tuan puan menyertai program My Reski IoT ini. Program My Reski IoT adalah di mana syarikat tuan puan akan menghantar peserta yang tuan puan pilih ya sebagai wakil syarikat untuk menyertai bengkel atas talian selama lima setengah hari. iaitu hanya mengambil masa 4 jam sahaja sehari. Di bingkit ini, peserta akan diajar mengenai perkakasan Raspberry Pi dan Arduino Uno dan selepas tamat bingkit, peserta akan membangunkan Proof of Concept POC di syarikat masing-masing dalam tempoh masa seminggu. Semua ini akan dikendalikan oleh teknologi center yang telah dilantik oleh pihak NPC bagi wilayah selatan. Teknologi centernya adalah Johor Penyertaan adalah terbuka kepada semua SME dan yang mendaftar di SSM. Syarikat-syarikat di sektor pembuatan, pertanian perkhidmatan dan sektor perkhidmatan berkaitan perkilangan, berkaitan pembuatan. Untuk itu, Tuan Puan sekalian jika menepati syarat-syarat bolehlah memohon ya. Pemohonan adalah terbuka sekarang. Uh, Datul, next slide Datul. Baiklah, tuan-tuan dapat lihat ya, My Reskill IoT Agenda. Uh, walaupun tajuknya dalam bahasa Inggeris, tetapi jangan risau, pengajaran akan diajar dijalankan secara dui bahasa demi keselesaan semua peserta. Okey? Okey, next. Tuan-tuan dapat lihat ya sekarang, di screen adalah... Um, Training kit architecture yang telah saya beritahu tadi ya, uh, yang diberikan secara Percuma kepada syarikat yang, men yang menyertai program ini, ya. Yeah. Training kit tersebut adalah Raspberry Pi 4 dan Arduino Uno. Okey, nanti semasa bengkel yang lima hari setengah itu, peserta akan diajar bagaimana untuk uh, menggunakan training kit ini, ya yeah, tuan-tuan dan puan-puan. Okey, next slide Datuk. Alright, sekarang ni kita tengok ya, uh, flowchart program untuk makluman semua ya. Jika kita lihat uh, syarikat yang berminat untuk menyertai uh, program ini, boleh mendaftar di kita punya way up portal ya, wakeup.my uh, iaitu uh, kita punya portal programiti up ya. Nanti kita akan bagi linknya di bahagian chat ya. Datuk boleh Hello, share dapur. nanti Datuk ya? Ah. Ataupun Puan Nazahya oh, boleh I share link untuk Datuk Nazahya. Boleh transfer terus. Okey. Kalau tuan puan dapat lihat ya, uh, di sebelah kiri adalah teknologi center dan di sebelah kanan adalah company yang menyertai uh, program ini ya. And then next, Datul. Uh, kita lihat pula produktiviti 1010 ya tuan-tuan dan puan-puan Untuk makluman, uh, inisiatif produktiviti 1010 adalah satu inisiatif ke arah Peningkatan produktiviti melalui digitalisasi Ya, Untuk program My Real Skill IOT ini, inisiatif ini akan dijalankan dengan melaksanakan Digitization self-diagnostic tools kepada syarikat yang akan menyertai program ini Pertujuan ya, tujuan untuk menilai kesiapan dan tahap digital syarikat masing-masing ya. Ini mengambil masa tak lama ya tuan-puan. Kita lihat pula di slide berikutnya uh, apakah uh, tools uh, diagnostic tool itu. Okey. Datuk tu dah tukar slide ya. Okey. Uh, seperti yang tuan-puan dapat lihat ya. Kita ada 15 soalan ya. 15 soalan yang perlu dijawab oleh syarikat. Iaitu dari segi proses ada lima soalan, dari segi teknologi pula enam soalan dan bagi organisasi syarikat perlu menjawab empat soalan. All together ada lima belas soalan yang perlu dijawab dan dia tidak mengambil masa yang uh, lama ya tuan-puan. Uh, productivity tentang ni penting ya untuk kita tengok sama ada syarikat tuan-puan telah bersedia atau tidak eh, untuk meneruskan uh, program digitalisasi. Okey. Uh, Okey datuk next. Okey kita lihat pula scoring dan readiness profile. Okey ini akan dikeluarkan setelah tuan puan selesai menjawab soalan assessment di self self assessment tools sebentar tadi yang telah saya terangkan sebelum ni. Di sini akan diketahui sama ada syarikat tuan puan berada di tahap observer, beginner, learner, leader ataupun master. Okey. Tapi ini tuan puan jangan terlalu risau ya sebab uh, kita akan membantu ya pihak uh, pihak NPC akan membantu tuan puan untuk uh, produktiviti 1010 ini ya Okey seterusnya Ini adalah uh, aku janji ya aku janji go big with digital yang merupakan antara komponen penting yang diterapkan dalam program MyReskill IoT ya Aku janji go Big With digital merupakan satu inisiatif yang bertujuan untuk menggalakkan bos syarikat ya to, uh, bos syarikat itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian untuk memupuk perubahan minda ke arah prestasi yang lebih cemerlang melalui penggunaan teknologi digital di syarikat masing-masing. Ini akan ditandatangani oleh uh, pengarah urusan CEO Syarikat uh, sebelum kita memulakan kita punya uh, program Seterusnya ya tuan, -tuan dan puan-puan, saya akan berkongsi mengenai kejayaan program IoT yang telah dijalankan sebelum ini ya. Uh, untuk oh. makluman program IoT MyReskill ah uh, MyReskill ni adalah uh, adalah uh, siri ketiga ya. Kita telah berjaya dalam siri 1 dan 2. Jadi untuk mengikutkan kejayaan ini MPC telah melancarkan penerbitan yang bertajuk Productivity Through Digitalization EEPN End User Plugfest Project Compilation. Ya. Penerbitan yang telah dilancarkan pada 6 April 2021 ini mengandungi kompilasi amalan terbaik 30 syarikat yang telah berjaya menamatkan POC dan projek IOT mereka. Untuk membacanya, tuan-tuan boleh mendapatkannya di portal Productivity We Up Malaysia. Saya nampak Cik Nazah, Puan Nazar kita telah berkongsi ya, link untuk uh, tuan-puan melihat penerbitan ini ya. Terima kasih Puan Naza. Okay. Baiklah, seterusnya kita lihat pula eh, perjalanan PrepFest yang telah bermula sejak dari tahun 2018 lagi ya tuan-puan. Makanya pihak MPC berharap bahawa usaha ini, ya, usaha pihak NPC ini dapat menolak persepsi bahawa transformasi digital adalah mahal, membebankan dan sesuatu yang hanya dimiliki oleh syarikat besar. Sebenarnya itu adalah tidak betul ya tuan-puan. Bagi program ini NPC akan memastikan tuan-puan akan di-guide ya sehingga tamat sehingga tamat program ini dan berjaya apa orang kata implement IOT di tempat masing-masing ya. Ha, ini semuanya akan di apa tu dipantau ya akan dibimbing oleh teknologi center yang telah saya sebutkan tadi bagi Johor adalah aa, pihak Johor Skills ya maka pihak Johor Skills akan memastikan syarikat tuan berjaya ya daripada A sehingga Z sehingga habis daripada mula sehingga tamat program pendigitalan tidak lagi sebagai option tetapi menjadi satu keperluan untuk industri meningkatkan produk produktiviti pada era pandemik ini. Seterusnya tuan-puan dapat lihat ya, next slide ya Datuk. Ah uh, seterusnya tuan-puan dapat melihat uh, sampel ya, sampel uh, bagi projek IoT yang telah berjaya diselesaikan di mana uh, yang ada ini adalah syarikat Alliance Corporation Corporation Manufacturing Sdn Berhad ya. Ha, ini syarikat yang telah berjaya, salah satu contoh ya. Nanti tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh lihat di uh, buku penerbitan kompilasi 30 syarikat yang telah disebut sebentar tadi. Saya rasa ini adalah slide saya yang terakhir ya. Next slide Datuk. Uh, untuk maklumat lanjut ya mengenai program My Reskill IoT, sila hubungi uh, email seperti di layar ya, seperti di skrin ataupun layari wakeup.ny ya tuan-tuan dan puan-puan jika ada sebarang persoalan juga boleh di uh, diberikan uh, semasa sesi ini kita ada wakil uh, sekretariat Indo uh, program bersama kita dan Sekian saja uh, taklimat saya mengenai MyRiskill IoT kepada tuan-tuan dan puan-puan. Seterusnya, saya menjemput rakan saya, Puan Adatul, untuk hebahan mengenai sesi webinar Anjuran NPC Wilayah Selatan sepanjang September ini. Dipersilakan Puan Adatul. Sekejap ya, saya share slide datuk. Selamat pagi semua.

Uh, actually kita ada ah uh, kalau untuk Johor, uh, hmm? kita ada uh, we just ah uh, ah uh, ah uh, buat the registration link untuk event bright ah uh, untuk uh, Johor scale. So uh, hmm? later I will share in the chat box untuk semua orang register. Alright. Uh, so right. anything can contact uh, myself at ebien at mpc.gov.my. Okay, okay sekitar so event bright ya. Okay, ya yeah, event bright for registration. The the link baru saja ah uh, buat semalam. So kita I dah see. dah okay. dah siap the link untuk semua technology centres. So untuk Johor kita ada Johor skill. So ah uh, everyone boleh masuk the link untuk ah uh, registration ah uh, for all the companies. Okay. Alright. Thank you. Nanti kita minta pak OneWay untuk terangkan mengenai event bright ya kepada yeah. uh, semua ya sebab ah uh, air tak sentuh tadi. Alright. Oh, okay. Okay. Uh, Datuk dia masih lagi loading. Okay, sekejap eh. Hmm. Okay, nampak tak slide saya? Tak ada. Tak ada eh? Ya. Hmm. Okay, okay, ada-ada. Alright. Okey, uh, Assalamualaikum, selamat pagi semua. Okey, terima kasih uh, sahabat saya, Puan Nurain. Okey, uh, kami mengambil kesempatan inilah eh, untuk uh, kami mempromosikan dan mewar-warkan uh, program kami uh, yang akan dijalankan pada uh, bulan September lah, yang paling dekat. Eh. Okey, untuk uh, program yang pertama, kita ada uh, webinar uh, Business Frozen Food di Era Pandemik, Rahsia dan Kejayaan Bersama Abumi Holdings dan Berhad. Okey uh, untuk maklumat tuan-puan semua uh, program uh, kita ada tiga program dan tiga program ni uh, kebetulan uh, kita uh, adalah uh, usaha sama di bawah uh, Nexus uh, RFBN dan juga uh, pihak UPEN Negeri Sembilan. Okay, uh, untuk webinar yang pertama, uh, kita jemput uh, Encik Mohd uh, Syuhaimi bin Abu iaitu uh, Ketua Pegawai Eksekutif um, Holding Senia Berhad itu sendiri eh, untuk uh, beliau berkongsi rahsia dan kejayaan macam mana nak maintain Uh, kejayaan bisnes uh, frozen food uh, di era pandemik ni lah kalau kita tahu dekat era, uh, era pandemik ni kita uh, menghadapi macam-macam uh, uh, dugaan ada yang uh, ta, ta, apa uh, bisnes tak jalan tapi kena bayar sewa so kita jemput uh, Encik Muhammad Suhaimin ni uh, untuk uh, bagi uh, apa orang cakap uh, sharing session lah kepada eh uh, usaha, usahawan usahawan okey a uh, program ini uh, akan diadakan pada 19 September hari Ahad jam 2:30 petang hingga 3:30 petang sahaja dan uh, kita akan uh, share maklumat tersebut di uh, chat chatbox lah untuk uh, tuan-puan uh, boleh terus klik uh, link dan terus daftar Okey yang kedua adalah uh, tajuk uh, bertajuk dari depan rumah ke restoran MHR Burger bukan sebarangan burger okey yang menariknya berkaitan dengan uh, topik perkongsian konsian ni dia dia sebenarnya bermula daripada depan rumah saja so macam mana dia punya perjalanan daripada uh, niaga biasa melaga daripada depan rumah ke restoran tu itu yang kita uh, nak tahulah and then uh, special juga kita jemput Encik Muhammad Hafizi bin Roslan ni merupakan uh, pengarah syarikat MHR Burger lah. Okey MSH uh, Burger ni dia famous dekat uh, Port Dixon. Okey saya pun tak berpeluang lagi nak uh, merasa burger tersebut kan eh, sebab kita dah lebih kurang dua tahun kita tak boleh nak merentas ke mana-mana kan. Uh, Do scroll-scroll lah uh, Facebook kan eh, kita kalau uh, saya dimaklumkan uh, beliau ada lebih kurang 20 20, 20 jenis menu lah eh. beliau akan ah, kongsikan juga ah, di sesi webinar yang akan diadakan pada 26 September 2021 hari Ahad juga. Eh, jam 2.30 hingga 3.30 petang. Okay, kita pilih hari Ahad sebab ah, Uh, biasalah rehat ni waktu untuk berehat, bersantai-santai. So, kita punya webinar pun secara santai dan kita nak uh, usahawan semua kalau boleh uh, dijemputlah untuk menyertai sesi ini. Seterusnya, yang ketiga adalah uh, seminar perkongsian amalan terbaik dan penilaian periktarafat ESPO. Okay, uh, saya terangkan sedikitlah berkaitan dengan uh, PLWS kalau uh, tuan-tuan ada yang dah tahu. Okay, PLWS Productivity Linkage Wage System ni adalah merupakan sistem uh, upah fleksibel yang berdasarkan faedah bersama pekerja dan majikan di mana insentif yang uh, diberikan bersesuaian adil dan selaras dengan uh, mengikut prestasi pekerja dan produktiviti. Eh. Uh, Uh, ini berkaitan dengan orang kata uh, kalau orang kita dia uh, familiar dengan perkataan bonus ni lah eh. Okay, bonus untuk pekerja uh, bila dah lama, bila pekerja dah lama dia mesti ada mengharapkan nah, bonus, increment dan sebagainya lah eh. Dan uh, ESPO pula, uh, ESPO ni nama pendek dia, nama panjang dia e Prosperity Organization. Expo ni uh, dia merupakan uh, satu sistem online yang mengeluarkan sijil perakuan kepada organisasi yang uh, telah berjaya uh, melaksanakan PWS. Dia ada 20 soalan tuan-puan kena jawab. So dalam seminar ni nanti uh, kita punya penceramah lah, Encik Uzair D. Udainis ni dia akan terangkan uh, macam mana nak jawab soalan, soalan lain berkaitan dengan apa dan sekiranya berjaya tuan-puan akan dapat uh, satu sertifikat lah di mana sertifikat tersebut Uh, dia punya tempoh expire adalah selama lebih kurang satu tahun. Dan kita jemput juga uh, Encik uh, Muhammad Yusof Abu Jalal daripada Denso Malaysia Sendirian Berhad untuk uh, buat uh, sharing session lah Uh, apa insentif insentif yang telah dilaksanakan di Denso. Okay, kalau tuan puan nak tahu Denso ni merupakan uh, organisasi yang dah orang cakap dah Otai melaksanakan PWS Okay, So apa yang special lagi tentang seminar ni? Seminar uh, ketiga-tiga seminarnya adalah free tetapi yang khusus untuk seminar ni adalah kita ada bagi GrabFood voucher. Tetapi untuk 100% peserta yang terawal sahaja eh uh, dia kena daftar dan kena attend dan seminggu selepas program, kita akan bagi uh, percuma grab food voucher melalui email. So link-link uh, tersebut saya akan uh, share dekat uh, chatbos untuk memudahkan tuan-puan. Tiga-tiga okay. uh, program ni uh, under Negeri Sembilan Produktif. Tetapi dia punya uh, penyertaan daripada industri tu kami amat galakkan lah. Kita tak uh, stay take kepada Negeri Sembilan saja. Kita jemput juga daripada mana-mana negeri. Okay. Uh, sekiranya ada uh, pertanyaan lanjut berkait dengan ketiga-tiga program tadi uh, bolehlah uh, email kat saya ataupun uh, hubungi saya seperti uh, yang terpapar di layar okay. okay seterusnya saya nak jemput juga tuan-puan untuk like dan follow kami punya uh, Facebook dan Instagram lah eh. sebab biasanya uh, bila kita dah online ni kan Uh, kita memang akan update kita punya program yang akan datang yang dah berjalan dekat uh, kami punya uh, Facebook dan Instagram MPC, SRO. Okey. Jemput like uh, dan share mana-mana kalau kalau program hari ni pun insya Allah lah kita akan terus uh, upload ya Puan Ain eh. Uh, boleh like dan share lah eh untuk dapatkan info-info uh, yang terkini dan program-program yang akan datang. Itu saja Puan Ain. Okey, terima kasih pada Puan Datuk dan nanti Puan Datuk akan share ya, link uh, ketiga-tiga program tersebut termasuk juga kontak uh, nombor beliau untuk Tuan Puan hubungi. Uh, walaupun kerjasama ini adalah bersama uh, Kerajaan Negeri Sembilan tetapi kita open ya sebab dia adalah secara online. Tak ada orang kata batasan untuk mengikutinya demi kebaikan semua ya. Uh, baiklah, tadi saya telah dimaklumkan oleh Puan One Way untuk Uh, pendaftaran syarikat ya yang berminat untuk mengikuti program My Riskil IoT ini boleh mendaftar melalui Eventbrite ya satu link yang diberikan oleh pihak MPC dan saya untuk itu saya jemput puan Li Wan Wei untuk penerangan lanjut Oh terima kasih puan Norain. Uh, selamat pagi uh, saya Li Wan Wei uh, pengurus uh, electrical electronic productivity nexus sekejap saya share screen. Okay, so untuk uh, company untuk setiap program ni, uh, kita akan start with uh, Eventbrite registration. So semua company boleh uh, klik uh, the link yang saya dah share dekat chat box. So lepas klik uh, Eventbrite link, uh, semua syarikat kena melalui P1010 assessment uh, untuk uh, check uh, buat assessment Uh, untuk company kalau uh, kita akan select those company yang above uh, 20 uh, maka and then uh, so those yang those company yang dia tak capai uh, 20% uh, kita akan menjalankan uh, clinics advisory clinics dengan company tersebut and lepas uh, P1010 uh, company akan uh, sign sign up go big digital pledge dan lepas tu kita akan buat uh, filtering dengan uh, selection criterias uh, untuk company eligibility uh, kalau uh, yes or no uh, kalau yes kita akan uh, uh, buat the arrangement of the training so kalau kita go through uh, yang link ni adalah uh, way up a uh, portal uh, dekat sini a uh, you boleh click overview untuk program ni Uh, dia punya background and then uh, eligibility siapa yang uh, which sector yang boleh join and uh, kita buka kepada agriculture, manufacturing, manufacturing related services dan juga services. And uh, kita buka kepada semua registered firm and uh, SME company uh, dekat uh, yang dalam manufacturing uh, semua sektor ni. Uh, dengan teknologi sentis yang kita uh, yang uh, saya ada sebut tadi untuk southern uh, kita ada uh, Johor Skill so yang ni uh, uh, kita uh, uh, kita uh, jalankan uh, program bersama dengan Johor Skill dengan uh, how to register dekat sini uh, for first, first kena klik uh, the eventbrite link okey lepas klik the eventbrite link you akan masuk uh, website ni uh, then you click uh, register. So lepas uh, company click register, uh, then you akan isi maklumat uh, untuk sini. So uh, berapa tiket? So maximum kita allow uh, two packs per company. So dua uh, company untuk hantar dua wakil untuk uh, join uh, training ini. Uh, so itu saja uh, sharing saya. Kalau ada apa-apa boleh kontak dengan uh, MPC Johor ataupun uh, uh, say, uh, MPC uh, EEPN kita lah, train, uh, team kita. Okey. Alright. Alright, thank you Wan Wei. Jadi Tuan Puan, uh, Madam Lee One way telah berkongsi uh, bagaimana untuk mendaftar dan yang penting Tuan Puan log in ke my way, Malaysia Way Up ya untuk semua info ada di situ ya. Nanti kita uh, Puan Nansa boleh share kot Ah kita punya website apa link uh, ni kita punya ID uh, ah, URL. Ah, URL. Ah URL. Ada share dalam Ha. Okey. Sila check ah uh, masing-masing ya. Jadi ah uh, adalah saya memohon uh, kepada syarikat-syarikat yang berminat untuk menyertai program ini kerana uh, program ini uh, uh, adalah percuma ya. Percuma dan uh, kami harap apabila tuan-puan selesai menyertai program ini, uh, tuan-puan akan mendapat Uh, benefit ya, benefit yang telah kami sasarkan ya di objektif kami. Uh, ada apa-apa soalan yang ingin di, uh, diberikan mengenai program IoT ini? Tak ada ya. Uh, Okey. Saya rasa uh, taklimat uh, program MyRiskill IoT daripada NPC Uh, sudah selesai dan saya kembalikan kepada Puan Kairia. Puan, okay, uh, terima kasih Puan. Uh, terima kasih kepada NPC, Puan Nurain, Puan Nadato, Puan Li Wanwi dan juga Puan Azah ya di atas. Uh, maklumat yang berikan. Sorry, saya terpaksa leave because my internet line was so bad. So saya macam dengar sikit-sikit je puan eh. so sorry so um sekali lagi saya nak uh, buka sekiranya ada persoalan daripada pihak-pihak syarikat untuk tanya kepada MPC I think this is a very good, good platform ya eh, untuk PKS bertanya dengan lebih lanjut walaupun MPC ada sediakan link on the seminar tapi tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya dengan lebih lanjut ya eh, berkenaan apa yang telah dikongsikan uh, saya buka sekali lagi untuk sekiranya ada sebarang persoalan Tak ada? Hmm, tak ada tak apa puan. Kita akan menunggu okay. di akhir program jika ada soalan daripada mereka. Okey okay, okay. terima kasih pihak MPC ya. Okay. Uh, okay. Dengan ini um, saya ingin menjemput Encik Amri American Ahmad American uh, penolong pengarah pembiayaan majlis amanah rakyat bagi penjelasan berkenaan bantuan yang disediakan oleh pihak Mara dan uh, Akhir. Okay, dipersilakan uh, Encik Amri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Boleh dengar tak? Cikgu boleh, Syed Amri, boleh. Boleh, boleh. boleh, boleh. Okay. Boleh. Saya Amri Marikan bin Ahmad Marikan uh, dari Pejabat MARA Negeri Melaka lah. Saya akan membentangkan uh, kemudahan pembiayaan yang MARA sediakan. Okey. Uh, pertama kali saya akan menceritakan sedikit tentang MARA adalah satu-satunya agensi yang mempunyai ekosistem pembangunan keusahawanan yang lengkap. Di mana ia terdiri daripada usahawan iaitu orang lepas tu bisnes eh uh, dan kemudahan sokongan yang diberikan. Uh, lima industri fokus yang di apa uh, lima industri yang difokuskan oleh Mara ialah dalam bidang otomotif, FMB, pembinaan, gaya hidup dan perkhidmatan. tuan, -tuan boleh dengar eh? Boleh, saya Amri. Boleh dengar. Okey, saya teruskan eh. Okey, uh, macam ni. Uh, saya akan beri taklimat syarat-syarat kemudahan yang uh, boleh diluluskan di peringkat negeri dahulu. Dan jika tuan-puan berminat untuk uh, mendapatkan uh, perniagaan dengan jumlah yang lebih besar, uh, boleh datang ke pejabat badan yang berhampiran nanti untuk kita tengok dulu uh, apa kemudahan yang tuan-puan uh, layak sebelum kita tawarkan. Okey uh, untuk uh, skim pembiayaan yang biasa lah siapa-siapa yang usahawan-usahawan yang pernah uh, datang ke Mara dan pernah berusaha dengan Mara. Kita ada skim utama iaitu SPIM, skim pembiayaan, uh, pembiayaan mudah jaya. Skim ini uh, had uh, maksimum pinjaman adalah RM500,000 untuk syarikat sendirian berhad dan RM250,000 untuk perniagaan uh, pendidikan tunggal atau perkongsian yang bertaraf enterprise lah. Uh, satu lagi kita ada skim uh, SPIM Tekno iaitu untuk pembelian mesin. Untuk pembelian mesin sama juga had maksimum sehingga 500k bagi syarikat senyam rahat dan had uh, maksimum 250k untuk syarikat enterprise a uh, skim spim dan spim tekno ni memerlukan cagaran iaitu penjamin sama ada berpendapatan 3% uh, daripada nilai permohonan cagaran tanah ni dengan nilai 10% nilai paksa tanah daripada jumlah pembiayaan ataupun menggunakan uh, fixed deposit 10% daripada nilai pinjaman lah. fake deposit uh, boleh dibeli dengan bank rakyat. Okay, next skim iaitu skim yang lebih rendah iaitu skim untuk OKU a uh, pelbagai uh, a kecuali lah, yang difokuskan lima industri tadi lah. Uh, cuma untuk OKU uh, cuma mental je kita tak uh, biayai. Yang lain insyaAllah boleh. Untuk putra pula tuan puan dan perempuan, skim ini adalah untuk belia berusia 40 tahun ke bawah. Had pembiayaan maksimum 10% tanpa penjamin dan tanpa kadar faedah. Okey, skim yang berikutnya iaitu dana nita. Uh, skim ni khusus untuk wanita memohon uh, had uh, terkini maksimum sehingga 150 ribu k. Walau bagaimanapun uh, syarikat perkongsian boleh memohon dengan syarat uh, dengar. Dengar, dengar dengan Cik Amri. Dengar dengan okay, Cik Ambil. Untuk dana nita ni sekarang ni yang terkini lah. Uh, jika syarikat tu sedia berhad ataupun uh, enterprise uh, dia punya owner mestilah wanita saja. dan satu lagi syarat yang kita boleh beri kelonggaran ialah uh, wanita mempunyai uh, majoriti yang lebih lah, kalau kata syarikat tu perkongsian uh, sama ada 60, 40 ataupun 59, 41 macam tu lah Maksudnya share wanita itu lebih uh, boleh untuk mohon dana wanita walaupun syarikat tu perkongsian dengan syarat uh, wanita tu kena lebih ada share Sama macam senam Merhat juga, meja uh, major shareholder mesti wanita. untuk dana wanita lah. Untuk SMAI ialah khas untuk lepasan IPMA lah. Ha, yang ni yang saya kata tadi, MARA dia ada komplit ekosistem di mana nak melahirkan usahawan, MARA ada MRSM, IKM, KKTM. Nak Uh, melahirkan usahawan, Mara beri semai kepada lepasan pelajar untuk meneruskan bidang dalam perniagaan. Uh, mana kata dia ada satu ekosistem yang komplit di sini yang kita nampak dimana Mara start dengan uh, pendidikan di support dengan uh, facility usahawan jika perlu premis perniagaan Mara pun ada tawarkan premis perniagaan untuk mereka menyewa terlebih dahulu sebelum keluar daripada perniagaan mara untuk bersaing uh, di pasaran terbuka uh, ini salah satu lah skim smile ni untuk lepasan anak-anak uh, didik mara dan berikutnya ialah untuk putek putek ni ialah pembelian mesin uh, secara geran di mana 60% dibayai oleh usahawan dan 40% dibayai oleh mara dengan syarat syarikat perlu beroperasi kurang daripada lima tahun. Melebihi enam bulan dan kurang daripada lima tahun dan one off. Yang ni mereka kata dah pernah dapat sebelum ni tidak ditawarkan lagi lah. Dia satu kali sahajalah untuk satu-satu uh, usahawan. Uh, skim spike pula ialah skim untuk kontraktor di mana jika tuan puan ada dapat kerja untuk cagar indian dengan Mara, Mara uh, boleh tawarkan skim spike. Okey, ni syarat ataupun dokumentasi lah dokumentasi yang diperlukan oleh MARA seperti yang tertera ni kalau pernah buat saya cerita di, uh, secara sebentar lalu surat beranak diperlukan untuk pengesahan status memimpin putra, kad pengenalan ok itu pengenalan perniagaan perlu berdaftar dengan SSM perjanjian perkongsian yang perlu ada jika berkongsi penyertaan akaun bank atas nama perniagaan selama 6 bulan kita tak galakkan untuk menggunakan saving account. penyata untung rugi dan kunci kira-kira. Uh, laporan skor sitos kita tengok untuk skor rating. Lepas tu kena ada permis. Uh, kalau permis, tuan-tuan perlu -tuan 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 ada perjanjian sewa beli jika beli. Uh, perjanjian sewa jika menyewa. Uh, perlu ada surat kebenaran ubah suai permis jika melibatkan uh, pengubahsuaian. Perlu ada lesen BBT lesen-lesen lain yang berkaitan uh, ada gambar premis termasuk papan tanda itu gambar produk perlan lokasi salinan bil utility uh, untuk premis tersebut lah uh, dan untuk keperluan pinjaman perlu ada sebut harga belian lah sama dengan abu mesin modal modal pusingan dan sebagainya uh, dan kita ada tiga pejabat mara daerah yang berhampiran tuan-tuan untuk buat sebagai rujukan. Jika tuan-puan berada di Melaka Tengah, pejabat bandar uh, Melaka Tengah ialah di pejabat mara daerah bandar Melaka di tingkat 4 UTC. Uh, jika tuan-puan berada di Alu Gajah, di pejabat, di bandar Alu Gajah, dekat pasar Alu Gajah dan jika tuan-puan berada di Jasin, pejabat yang berhampiran ialah di bandar baru Jasin. Okey, uh, sekian sahaja pendapat saya. Saya buka untuk Q&A. terima kasih Cik Amri. Uh, ada seorang sebarang persoalan, persoalan daripada tuan-tuan dan puan-puan? Assalamualaikum Cik Amri. Saya ada soalan. So, ah. Boleh, boleh tuan. Uh, saya Muhammad Safuan. Uh, ya, saya meniaga uh, kedai percetakan dan uh, dia di, di Cina lah. Uh, meniaga, jadi apa, tuan? Kedai percetakan. Okey ah uh, dekat bucu Cina kat, kat lugaja. Okay. Uh, jadi saya nak tanya ah uh, saya nak tanya untuk uh, untuk yang pembiayaan yang 3GP tu masih dibuka lagi ke? Cek yang Okey, untuk uh. menjawab soalan tuan S3P Perhimpunan uh, Makro. Uh, ah, yeah, ya. Okey untuk tuan peminjam uh, okey, uh, skim pinjaman perihatan Mikro S3P telah pun ditutup untuk permohonan Oh, ah, secara atas talian dia telah pun ditutup eh. pada bulan baru je lah bulan 8 ataupun bulan Julai baru ni eh. ah, disebabkan oleh permohonan yang terlalu banyak. Kita oh. sedang memproses senarai yang menunggu. Kita sedang, sedang proses senarai yang menunggu dan kita khawatir jumlah yang ada melebihi lah. So kita tutup dahulu sementara Dan kita okay. tengok dulu Kita proses dulu Dan jika Ada akan jadi tengok Pada pengumuman kerajaan lah Jika ada lanjutan ataupun tambahan Peruntukan kita akan buka semula hmm. Tapi buat masa ini Skim tersebut Telah ditutup bagaimanapun Skim-skim lain Seperti putra Atau pesim Atau pada danita masih boleh dimohon Oh, sebab saya ni Cuma. salah satu yang Saya yeah. salah satunya daripada uh, pinjaman putra daripada Mara. Okey. Ha, ha, jadi saya nak tingkatkan perniagaan saya untuk untuk um, pembiayaan yang lain lah. Kira maknanya yang saya dengar 3, S3P tu lah. Yang kata RM50,000 ha. lah tanpa penyamin. Ah, ha, dia sehingga RM50,000 ha. tanpa penyamin lah. Betul. betul. Uh, tuan dah pernah, pernah rujuk dengan pejabat Mara daerah Lugajar? Ah ha, dia cakap uh, online dah tutup cuma dia kata ha. untuk borang walk in dia kata boleh ambil lah dia kata. Tak tahu awal-awal. So saya uh, nak konfirmkan pada Cik Amri. Tak apa kalau kata daerah tu kata boleh ambil. Tuan jumpa lah. Hmm? Daerah. Tuan daerah oh. jumpa daerah. Sebab secara atas talah memang dah ditutup tapi kalau daerah masih hmm. boleh proses tuan ha. boleh jumpa daerah. Ha dia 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 cakap cuma dia kata kalau online tu dah tutup cuma walk in borang boleh lah dia kata. Saya tak lah betul ke tak betul. Ah boleh. Macam tu tuan kena ah. bincang dulu dengan pegawai di daerah sebab ah, yeah. di, mereka yang proses. Okey. Okay. ha okay. ah. ah okay, so tuan okay. kalau tu kalau boleh bagi tuan borang dan tuan boleh jumpa boleh ambil lah borang dan tanya betul-betul boleh boleh hantar ke macam mana ke ah, tuan kena bincang dengan daerah. Kalau ah. gajah lah. Uh, ah, ah, macam tu. Sebab saya ni pinjaman putra dia kira memang dah nak habis lah. Untuk itu betul untuk pembelian mesin lah. Okey. Tuan Aha. ada masalah tak jika pembiayaan SPIM menggunakan fixed deposit 10%? Okay. Macam mana? Uh, sk untuk sk skim SPIM, kita memerlukan penjamin betul? Betul, betul, betul. Dan skim terbaru sekarang ni, kita boleh menggunakan fixed deposit. Oh, ni, uh, saya tak pernah dengar 100 tu. 10% daripada nilai pinjaman. Contoh kalau tuan nak pinjam RM50,000, okay. tuan boleh sediakan RM5,000. Oh maknanya saya kena deposit RM5,000 lah. Uh, untuk beli fake deposit lepas lulus lah. Lepas lulus, oh. uh, dia ikut pinjaman lah. 10% dari pinjaman. So tuan tak perlu cari penjamin, Tuan ya. tak perlu oh. keadaan tanah. Uh, tuan cuma perlu uh, beli fake deposit lah dengan bank rakyat. Ya, saya kena kena berurusan dengan bank rakyat ke apa ke mara? Ya, uh, nanti bila dah lulus nanti uh, pihak pejabat akan bagi tahu lah tindakan yang perlu cik ambil. Oh selepas okay, lulus bu. pinjaman. Hmm okey okay. ha. Itu saya kena berurusan dengan marah mara daerah. Ha? Ya betul tuan. Okey. Okey, uh, mana yang mananya saya deposit tu lima, lima ribu pada kira cagaran ke macam mana? Macam ambil? Dia deposit ni beli dengan bayar rakyat so dia punya uh. sijil Mara akan pegang lah sebagai gadaian. Oh. Uh, sehingga nilai pinjaman tu habislah, lah, kita pulangkan. Oh, okey, okey, okey. Uh. Okay. Dulu isu susah nak cari penjamin, tak ada tanah. Betul betul. Sekarang Mara dah longgarkan untuk fake deposit lah. Nilai uh. 10% daripada uh, nilai lulus tu. Yelah sebab dulu memang semua nak kena ada penjamin. Sekarang ni Alhamdulillah kira Mara ada buat beri kelonggaran. Kira ada program. ke program Mara pihatin lah. ah, ha, betul. Kita lah. Hmm. ah, ha, soalan saya. yang itu oh. yang saya nak confirmkan. Ah ha, macam ni. Ha, Terima kasih tu ya. Amri. Terima kasih semua Okay, ya, ada sebarang soalan uh, daripada tuan-tuan dan puan-puan? Ya, Assalamualaikum, ingat tak? Ya, ya, dengar dengar. Assalamualaikum Okey, uh, saya Puan Adila Betramdi dari Bonda Learning Center, Senyawa Berhad okay. Saya nak tanya untuk Putek. Selain daripada pembelian Pembelian mesin uh, Dan alatan uh, Kalau teknologi ataupun sistem Termasuk tak? Contoh macam CRM Sistem, Customer Service Relationship Management System Okey, macam ni Puan Hmm uh, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Uh, untuk protect just pembelian mesin sahaja. Walau bagaimanapun untuk persinjilan ataupun yang macam tadi ya program-program khas macam kata tu persinjilan itu. Ya, tu? teknologi. Uh, dia sistem macam beli teknologi. Okey ya. kalau sistem oh, pun boleh hubungi Pusma Negeri Melaka berurusan dengan Pusma untuk sistem. Pusma Kita ada lagi stand satu grade Kan lagi khas Base Bawah RM20,000 lah Aa, Dan teknologi ni Boleh uh, dibayai oleh skim Pusma lah. Pusma tu stand for apa Cik Ambi? Pejabat Usahawan Mara Oh okey Ha, okay, Aa, okay di pusat pembangunan kalau pun puan pernah pernah berurusan dengan puan Adina di Mara Melaka dialah orangnya oh. puan Adina puan Dina, Adina Puan oh, Dina, Zina, ya betul. Khusus. Ya, oh, itulah bos yang yang akan, uh, itulah bos kepada program oh. yang Puan minta tadi, Puan Adina. Baik, baik. Okay. Ah, uh, so, jumpa dan berurusan dengan Puan Adina. Okay. terima kasih. Sama. Okay, ada soalan lain daripada tuan-tuan dan puan-puan? Okey. Um tak apa mungkin Cik Amri boleh tinggalkan contact uh, details dan email di chat box sekiranya ada soalan dan ataupun usahawan kami ingin berhubunglah dengan Cik Amri berkenaan apa yang telah disampaikan oleh Cik Amri hari ini ya. Okey. Um dengan itu ya uh, sekiranya tiada lagi ya persoalan dari tuan-tuan dan puan-puan uh, dengan ini selesai sudah ya sesi webinar bersama MPC Damara dan uh, jutaan terima kasih saya ucapkan kepada tuan-tuan dan puan-puan yang sudi hadir ke sesi ini ya. dan saya juga ingin mengucapkan uh, ribuan terima kasih kepada Puan Nur Ain serta Cik Amri Merikan di atas penjelasan yang telah diberikan ya. Jadi seperti mana saya maklumkan sekiranya tuan-tuan dan puan-puan mempunyai sebarang pertanyaan lanjut boleh menghubungi pihak MPC atau MARA ya dan detail dia telah dikongsikan di bahagian chat box. Jadi uh, insya-Allah ya SME Corp Malaysia dengan kerjasama pihak-pihak yang berkaitan akan terus menyediakan sesi perkongsian ya seperti seperti mana webinar ini agar uh, kemampuan daya tahan dan daya saing usahawan sentiasa diper, dipertingkatkan ya. Dengan ini saya sudahi sesi ini dengan ucapan terima kasih dan wabillahi taufik wihidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.